warahmatullahi wabarakatuh. Nah, musim rotom. Borong aja. Kira batin ke sini tadi. Ya, panak imah ini banget. Iya panak. Enggak tahu tadi orang sama orang Banggali. Murah senyum. Reporter ini. Iya, ini murah senyum. Panak mana? Enggak tahu. Ini murah senyum. Lagi wirid. تفضل شباب اربع عطورات اليوم يا اخوان كلبوها ب 100 ريال روايح ماركات يا اخوان تفضل الحين بعد الخبر تفضل الشيخ تفضل الحين تفضل الشيخ تفضل الحين